Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai ve mürselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ba'de zavalin. Ve la yukrahu falmusannifu rahimahullahu ta'ala ve la yukrahu tenzihen. Illa ba'da az-zawali lis-sa'im. Kita dah baca dah kenapa syarah tambah perkataan wala yukrahu tanzihan. Kata kita baca sekali lagi lah. Wa inna ma dhakara syarihu dhalika, hanya sebenarnya syarah sebut demikian itu, iaitu tidak makruh, ma'a annahu ma'lumun min al-istihbab. Sedangkan ianya maklum daripada istihbab. Bila istihbab maknanya tidak makruh. Tapi kenapa ditambah juga? Li'anna zahira kalamil musannif anna al-istithna'a minal istihbab. Zahir kalam musannif istithna' illa ba'da zawal tu, istithna' tu daripada istihbab. So bila kita kata bersiwak ni mustahab melainkan selepas zawal, jadi tak tahu hukumnya apa, harus sahaja ke ataupun makruh. فيفيد أنه بعد الزوال للصائم لا يستحب ولا يفيد أنه يكره. Jadi atas sebab itulah syarah tambah. فأفاد الشارح أن الاستثناء من عدم الكراهة المقدر. Istisna itu adalah daripada tidak makruh yang ditakdirkan oleh syarah. Mustahab dan tidak makruh, melainkan selepas zawal ianya makruh. Ha, gitu. Liufida annahu ba'da zawali lis-sa'imi yukrah. Ha, itu kata bayjuri lah. Cuma bayjuri dia ada cadangan, walau ja'ala al-istithna'a min al-istihbab. Kalau dikekalkan istisna' tu istisna' daripada istihbab, kama huwa zahirul matni wa ardafahu bil karahati, dan disusulkan istisna itu dengan karaha, ka an yaqula illa ba'da az-zawali lis-sa'imi fala yustahabbu bal yukrah lakan aula. Ah, itu lebih cantiklah, lagi senang nak faham. Wajah, ha, wajah aulawiyah itu senang, senang nak fahamlah, zahirnya gitulah, senang nak faham. So, dia selagi mana dia tak banyak ubah matan, dia tak banyak ubah matan, itu lebih baik kan. Jadi kalau tengok apa namanya, antara benda yang kita boleh belajar daripada Al-Bayjuri ni, dia ajar kita cara untuk kita berinteraksi dengan orang sebelum lah. Ha, selagi mana kita boleh betulkan, kita betulkan kan. Ya, selagi mana kita boleh tak kacau sangat, itu lebih aula. Okey. Kemudian kita tengok wa mahallu taqyid bi qawlihi ba'da az-zawal. Mahal taqyid. Mahal taqyid dengan perkataan musannif ba'da az-zawal ini ialah idza lam yakun muwasilan, kalau saim itu tidak muwasil. Apa itu muasil? Orang yang puasa wisal, orang yang puasa 2 hari sekurang-kurangnya berturut-turut tanpa buka puasa. Jadi yang dikatakan makruh bagi orang puasa selepas zawal itu kalau orang tu tidak puasa wisal. Wa illa kalau orang tu puasa wisal, fayukrah min awalin nahar, makruh daripada awal siang lagi. Kita faham alasan dia. Apa alasan mazhab Syafi'i mengatakan selepas zawal itu makruh? Kerana bersiwak ini boleh menghilangkan bau busuk mulut. Yang bau busuk mulut itu athyabu indallahi min rihil misk, lebih wangi di sisi Allah daripada bau kasturi. Jadi memang dalam syarak ini menghilangkan sesuatu yang merupakan atharul ibadah itu makruh. Makruh ataupun sekurang-kurangnya tidak dituntut nak khilaful aula, paling kurang. Jadi kalau orang tu puasa wisal, maka tak ada makna lah. Tak ada makna kita kaitkan dengan zawal. Maksudnya dia ni
Bukan tak makruh, makruh bahkan makruh sebelum zawal lagi. Ha, jadi mahal taqid itu ialah kalau dia tidak muwasil. Okey. Dia kata li'anna 'adam al-karahati qabla az-zawali likawni at-taghayyuri hina idhin min athari at-ta'am alladhi yata'atahu laylan. Kerana tidak makruh sebelum zawal. Kerana tidak makruh sebelum zawal adalah kerana perubahan ketika itu, ketika dia wa illa, ha, hina idzini hina idz lam yakun muwasilan, lah kan, hina idzini hina idz lam yakun muwasilan. Kerana tidak makruh sebelum zawal, kan orang puasa sebelum zawal tak makruh. Kerana alasan tidak makruh sebelum zawal iaitu perubahan disebabkan kesan makanan yang dimakan pada waktu malam ke pada waktu sebelum subuh ke, kesan itu mafqudun fil muwasil. Perubahan disebabkan kesan makanan itu tak ada dalam muwasil orang yang puasa wisal. Jadi untuk dia daripada awal siang lagi dah makruh. Adapun tentang wisal tu sendiri, puasa wisal tu hukumnya adalah haram. Maksudnya ini dibincangkan tentang orang yang buat puasa wisal, dari segi haramnya puasa wisal tu masalah lain. Tapi masalah bersiwak, orang yang puasa wisal daripada awal lagi makruh baginya untuk bersiwak. Jadi bukan makruh je, haram. Nah, wisal haram, ada larangan khas. Yang hadis kan yang lepas Nabi larang, Nabi puasa. Tu sahabat kata, tuan puasa boleh? Nabi kata pada waktu malam, inni abi tu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ulama bahaskanlah makan tu makan hakiki ke majazi. Tu ada pendapat masing-masing. Okey, dia kata wa yukrahu ba'da az-zawali aw qablahu fil muwasil. Nah, kalau ba'da zawali untuk orang saim mutlaqan, untuk orang saim yang bukan muwasil, atau qablahu untuk orang yang muwasil, walau li nahwi wudu'i. Yang bukan sahaja makruh dalam keadaan biasa untuk untuk wudu, untuk sembahyang pun, walaupun ada tuntutan yang kuat. Kenapa? Mura'atan lil aqalli alladhi huwa sawm. Kerana meraihkan yang aqall iaitu sawm, fa innahu aqall min nahwi wudu'i was salah. Wa min qawa'idihim mura'atul aqall. Meraihkan yang sedikit. Mungkin kalau tengok dari segi arkan, saum sikit. Dan dari segi apa maksudnya, dari segi makanan rutubah pun puasa lebih rendah daripada daripada dari semai. Dari segi wakil wukuk, perlu kuat. Wukuk pun ya juga. Naam. In taghayyara al-famu bi nahwi aklin nasiyan aw nawmin lam yukrah. Ya, sekiranya berubah bau mulut dengan sebab makan, hal kadang lupa, dia puasa dan dia makan. Lupa tak batal puasa lah, tapi disebabkan makan tu berubah bau mulut. Okey. Maka lam yukrah, tidak makruh kerana li'anna taghayyura hina idzin laysa min athari shaum. Okey. So bila dihilangkan perubahan itu, tidak termasuk dalam menghilangkan kesan ibadah. Untuk wisal ya? Tak semua. Yang saim. Akal saim nasian. Ha, saim. Ha, saim. Qauluhu, maksudnya kalau orang tu dia puasa, dia tidur tengah hari. Dengan sebab tidur tengah hari ataupun tidur lepas zuhur ke kan? Oh, maksudnya lepas zuhur tu. Ha. Sebelum tu memang tak. Tak makruh. Okay, qauluhu li saimi ay walau hukman. Ha, ini ada berbeza sikit dengan khatib syarbi ni. Maknanya makruh bagi orang yang berpuasa walaupun dia dari segi hukum saja puasa. Faidukhulul mumsiku, orang yang imsak. Ka'an nasiyan niyata laylan. Dalam safinah disenaraikan 6 kan? 6 eh? Yang 6 apa? Wajib imsak. Wajib imsak. Ka'an nasiyan niyata laylan. Surahnya satu orang tu lupa niat pada waktu malam. Fi Ramadan fa'amsaka. Ini wajib imsak dan wajib qada kan? Wajib imsak wal qada. Fahuwa fi hukmi saimi ala al-mu'tamad.
maka beliau, maka orang tersebut pada hukum orang yang berpuasa mengikut pendapat yang muktamad, lalu makruh bersiwak lah. Khilafan lima qalahu Ibn Abdul Haq wal Khatib. Ibn Abdul Haq ni dia karang kitab dia, ada satu kitab tu biasa dia sebut, nama karang dia Ibn Abdul Haq. Nama kitab dia tu biasa juga disebut dalam dalam kitab-kitab mutaakhirin. Khilafan lima qalahu Ibn Abdul Haq wal Khatib min adami al-karahati lil mumsik. Ni kalau kita baca kena, kita akan jumpalah bahawa Khatib Syarbi ni mengatakan tidak makruh bagi orang yang mumsik. Tetapi kalau kita tengok hasiah bawah tu, hasiah Mujahidimi, dia akan bagi tahulah. Biasa apa yang dalam Mujahidimi sama dengan dengan Baijuri. Min, sebab dia dia iktimad Ramli. Min adamil karahati lil mumsik li'annahu laysa fi siyam. Li'annahu laysa fi siyam. Okey, seterusnya kata Baijuri, wa innama kuriha siwaku lis-sa'imi li'atyabiyyati khulufihi. Atyabiyyah. Ai li kauni khulufihi tayyiban. Bi dhammil kha. Apa maksud khuluf? Ai rihi famihi. Kama fi khabari la khulufu fami as-sa'imi atyabu 'indallahi min rihil misk. Apa maksud atyab? Ai aktsaru thawaban. Ini tafsiran, ini salah satu tafsiran. Aktsaru thawaban 'indallahi min rihil misk al-matlubi fi nahwi al-jum'ah. Ini kalau kita pakai kita pakai minyak wangi kan pada Jumaat kan dapat pahala ekstra. Kerana satu hadis yang Nabi kata siapa yang berwuduk mandi, berwuduk kat rumah, kemudian berjalan kaki pakai pakaian yang bersih, kemudian ada beberapa perkara tu, dia punya pahala dia besar kan. Ya, termasuk dalam minyak wangi tu. Maksudnya dia dia menyapu wangian apa yang dia mampu, ada dalam hadis tu. Jadi namanya orang yang berpuasa dan dengan sebab puasa tu terhasil bau busuk mulut, bau busuk mulut tu aktsaru thawaban, itu maksud atyabu indallah. Okey. Tapi Muzakir dia kata dia ada maksud lain yang memang betul-betul bau wangi. Ha, Muzakir dia dikaitkan dengan orang yang bercinta kan. Ha, bau busuk pun wangi. An au annahu 'inda al-malaikati atyabu min rihil miski 'indakum. Ha, di sisi malaikat. So wa atyabiyyatuhu tufidu talab ibqaihi. Okey, maknanya dia punya ni mustanbat lah. Ha, dia punya Allah mustanbatah. Tapi kenapa hanya dikhususkan selepas zuhur saja? Sebab daripada hadis ni kita faham, kalau ikutkan mutlakan lah. Wa innama quyida bi kaunihi ba'da az-zawali li'annahu yadullu 'alayhi khabaru u'tiyat ummati fi shahri ramadhana khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli amma al-ula. Kalau Khatib Syarbi ni dia tak nukilkan, dia nukilkan yang berkaitan je. Ya, Bajuri dinukilkan semua, jadi dapat faedah ni lah. Dan dapat faedah yang tambahan. Khatib Syarbi ni dia beritahu yang berkaitan je. Yang kedua, fa in wa amma thaniyatu fa innahu yumsun. Amma al-ula fa innahu idha kana awwalu laylatin minhu yani min Ramadan, nazara Allahu ilaihim ay nazara rahmatin. Ha, dia tafsirkan tu sebab Allah memang tengok semua makhluk. Kan? Bila yang kata Allah tidak melihat, Allah tidak memandang, tu tidak memandang dengan pandangan rahmat. وَمَنْ نَظَرَ إِلَيْهِ لَا يُعَذِّبُهُ أَبَدًا. Yang pertama. وَأَمَّا الثَّانِيَةُ فَإِنَّهُمْ يُمْسُونَ وَخُلُوفُ أَفْوَاهِهِمْ أَطْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ وَأَمَّا الثَّالِثَةُ فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَسْتَغْفِرُ لَهُمْ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ وَأَمَّا الرَّابِعَةُ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ جَنَّتَهُ فَيَقُولُ لَهَا اسْتَعِدِّي وَتَزَيَّنِي لِعِبَادِي أو شك أي قرب أن يستريح من تعب الدنيا إلى دار كرامتي. وأما الخامسة فإنه إذا كان آخر ليلة من رمضان غفر الله لهم جميعا. فقال رجل: أهي ليلة القدر يا رسول الله؟ قال: لا، ألم تر أن العمال يعملون فإذا فرغوا من أعمالهم وفوا أجورهم. رواه الحسن بن سعيد وغيره. فقيد في الحديث بالمساء وهو إنما يكون من بعد الزوال. Maksudnya dia gabungan dua hadis lah.
gabungan dua hadis. Gabungan dua hadis baru menghasilkan hukum makruh bagi orang berpuasa ba'da zawal. Fa in qila al-karahatu la takunu illa bi nahyin makhsus. Ini masalah usul. Masalah berkaitan dengan usul al-fiqh. Al-karahatu la takunu illa bi nahyin makhsus. Okey. Wa huwa muntafin huna. Tak ada nahi khusus kat sini. So, biasanya kalau macam ni dia menghasilkan khilaful aula. Nah, nak binahin ghair makhsus. Dia menghasilkan khilaful aula, bukan makruh, khilaful aula. So ujiba bi annahu ghairu mu'tabarin 'inda al-mutaqaddimin. Kaedah tu sebenarnya tidak mu'tabar di sisi mutaqaddimin. So mutaqaddimin pun mereka tak bahagikan kepada makruh dan khilaful aula. Dia semua makruh je. Semua makruh. So jawapan bayi juri bagi tahu, yang pertama benda tu, kaedah tu ghairu mu'tabarin 'inda al-mutaqaddimin. Tidak mu'tabar di sisi mutaqaddimin. Yang kedua, ma'a annahu qad yaqumu maqamahu ijtidadu talab. Memang maksudnya memang tak ada nahi maksus, tapi pada tempat nahi maksus tu ada ijtidadu talab. Sangat tuntutan yang sangat berat untuk nahi maksus ni maksudnya? Nahi yang maksud ni nahi yang mustafad daripada amar. Amar sebaliknya. Maksudnya. Nahi yang mustafad daripada amar yang amar bididdihi. So dari situ dia fahami nahi untuk melakukan dia. Diam. Jangan cakap tu dia nahi yang maksud. Ha. Kalau jangan cakap tu nahi maksud. Nahi maksud. Kama yu'lamu min kalamihim fi mawadi'. Jadi benda ni bukan direka-reka, tapi memang benda ni diketahui daripada kalam mereka dalam beberapa tempat. Okey. Wal aqrabu, ni masalah lain pula. Wal aqrabu li kalamihim karahatu izalatihi walau bi ghairi siwak. Kama huwa muqtada talabi ibqaihi. Okey. Ini dia dibincangkan, kalau tak pakai siwak, pakai benda lain boleh tak? Pakai buruk gigi. Makruh juga. So, isu dia bukan penggunaan siwak, tapi isu dia menghilangkan benda yang dituntut untuk mengekalkannya. Antara contoh yang ulama bagi tentang jumuknya mazhab Zahiriyah ni, mereka kata Nabi larang daripada kencing di air yang tenang, takung. Tapi kalau satu orang tu dia kencing dalam botol, betul dia tuang, tak apa. Sedangkan maksud dia sama je. Jadi itu antara contoh yang ulama biasa bagi. Wa mahallul karahati idza sawwaka as-sa'imu nafsahu. Dia ada ulama, memang fuqaha memang dia akan nyatakan mahal bagi hukum, kerana hukum tu dia muqayyad. Bila sebut mahal, wa mahallu kadha, dia nak terangkan ada qaid sebenarnya dalam hukum tu. Hukum tu bukan mutlak. Fa in sawwakahu al-ghayru bighayri idznihi haruma. Haram, tapi haram bagi orang yang siwakkan itulah. Perbuatan tu haram. Dia tak ada apa-apa sebab dia tu tak izin. Haruma litafwitihi, hi tu dhamir kembali kepada al-ghayr, kerana dia meluputkan oleh dia akan al-fadilata ala ghayrihi. Dia luputkan fadilat pada orang tu, dia dapat hukum haram. Wa mithlu dhalika izalatu dami syahid, fa in azalahu, sama seperti menghilangkan bau busuk mulut puasa ni, menghilangkan darah orangnya nanti syahid. So wa mithlu dhalika, sama hukum dengan orang yang siwak orang lain tanpa izin tu lah, menghilangkan darah orang mati syahid. Fa in azalahu, tapi kalau orang mati syahid tu sendiri yang hilangkan, wajib jenis surah dia bi an juriha jarahan yaqta'u bi mautihi minhu fa azala ad-dama 'an nafsihi qabla mauti kuriha wa in azalahu ghayruhu fi hayatihi bi ghayri idhnihi aw ba'da mauti haruma litafwitihi al-fadilata 'ala ghayrihi. Beza hukum dengan surah dia ni, luka
dilukakan dengan satu luka yang dia pasti dia akan mati disebabkan luka itu. So dia pun hilangkan darah daripada diri dia sebelum dia mati, hukumnya makruh. Tapi kalau orang lain hilangkan semasa hidup dia tanpa izin dia atau selepas mati dia, hukum hukum perbuatan orang tu haram. Okey. Okey, kemudian kata fatu qarib illa ba'da az-zawali lis-sha'imi fardhan aw naflan. Maknanya puasa sunat sekalipun hukumnya adalah makruh. Kemudian kata fatu qarib wa tazulul karahatu bi ghurubi asy-syamsi wa ikhtara an-nawawi 'adama al-karahati mutlaqa. Kata Bayjuri wa tazulul karahatu bi ghurubi asy-syamsi wa kadza bil maut. Maksudnya kalau orang tu meninggal dalam puasa, bila dia dah mati, kita disunatkan siwak dia kan. Antara sunat mandi tu kita siwakkan dia pakai perca kain kalau tak ada siwak. Li'annahu al-ana laysa bisaimin kadza qala asy-syekh at-Tukhi. Tukhi. Wa qala ghayruhu la tazulu bil maut. Min la tazul karahatu bil maut bal qiyasu dami syahid al hurmah wa bihi qala ar ramli. Ini Imam Ramli kata tak boleh juga. Ini kalau dia meninggal dalam keadaan puasa, kena tanya lah kan. Kena tanya ahli keluarga lah. Dia puasa ke? Kalau orang tu jenis puasa lah kan, sini kami ke apa ke, tanya lah. Itu pendapat Ramli. Qawluhu wa ikhtara an-nawawi ay min jihati ad-dalil. Min jihati ad-dalil. Maksudnya bila kan dalam dalam mazhab kita, kita ada himpunan ikhtiaratun nawawi, ada orang buat tesis pun membahaskan ikhtiaratun nawawi. Jadi punya kaedah dia pun semua ikhtiar Imam Nawawi adalah dhaif min haitsu madhhab. Kecuali dalam raudhah. Macam mana tu ada dia punya kaedah dia tu? Itu memang memang saya tak ingat dia punya. Ha? Ha. Ini perkataan ikhtar an-Nawawi tu kalau dalam raudhah tu dia maknanya mutlak, maknanya muktamad mazhab. Jadi saya tengok ada pengecualian dia. Ada pengecualian dia. Pendapat tu ikhtiar Nawawi tu memang dhaif lah, min haitsul mazhab dhaif. Walaupun dalam kitab dia yang muktamad, contoh majmu' kan, nama majmu'. Ha, dalam majmu'. Dan benda tu boleh dibezakan lah, ha, dibezakan sesuatu yang dia kata muktamad bagi dia dan sesuatu yang dia kata muktamad dari segi mazhab. Siapa yang ingat? Ada tak sesiapa yang ingat tentang kaedah ikhtiaratun nawawi tu? Di kalangan Ustaz Naufal ingat kot. Boleh tuliskan tak? Ada tulisan kitab malah nak ambil. Okey. واختار النووي أي من جهة الدليل لأنه لم يصرح فيه بالكراهة وإنما هو بطريق الفحوى لا من جهة المذهب. Okay, إمام نووي pilih ni من جهة الدليل لا من جهة المذهب. Dipilih ni من جهة الدليل لا من جهة المذهب. Kenapa? Macam mana kita tahu dia pilih tu min jihati dalil? Li'annahu lam yusarrih fihi bil karahah. Dia tak tasrihkan dengan karahah. Dia kita dapat faham tu hanya bi tariqil fahwa, mafhum.
kalam dia. So apa dipilih oleh Imam Nawawi? Adamal karahati mutlaqan, ai tidak makruh bagi orang yang puasa qabla az-zawali wa ba'dahu. Okey. Kata Fathul Qari, wa huwa ai as-siwak fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaban. Ashaddu istihbaban, lebih dituntut lagi. Ashaddu istihbaban min ghairiha, ahaduha 'inda taghayyur al-fami min azmin. Qila huwa sukutun tawil, wa qila huwa tarkul akl, wa innama qala wa ghayrihi liyashmala taghayyur al-fami bi ghayri azmin, ka akli dhi rihin karihin min thumin wa basalin wa ghayrihima. Okay. Dia kata wa huwa fi thalathati mawadhi' ashaddu istihbaban, lebih dituntut lagi daripada selain daripada tiga tempat ini. Yang pertama, ketika berubah mulut. Ketika berubah mulut, maksudnya berubah mulut, kata Baijuri, ay launan aw rihan, bau ataupun warna. Maksudnya tak semestinya tunggu bau busuk kalau dah berubah bau mulut, dah berubah warna, warna gigi kekuningan. Sunat bersiwak. Dan kata Baijuri, wa afhama qawluhu 'inda taghayyur al-fami annahu yusannu li taghayyur al-fami walau liman la sinna lah. Perkataan musannif 'inda taghayyur al-fami memahamkan kepada kita bahawa disunatkan bersiwak kerana perubahan bau mulut, walaupun bagi orang yang tidak ada gigi. Wa huwa kadhalik, dan memang begitu pun hukumnya. Okey. Kata musannif min azmin, yani min ajli azmin, min tu adalah ta'liliyah. Kemudian Fathul Qarib dia kata azmin ni ada dua pendapat. Satu kata sukutun tawil, ada kata tarkul akli, lama tak makan. Okey, lama tidak makan. Tak lama tidak makan, kata Baijuri, tak lama tidak makan dan minum lah sekali. Lama tidak makan dan minum. Okey. Tapi satu tu lebih, maknanya diam yang lama ni lebih umum. Diam yang lama. Okey. Nah, satu kata diam yang lama, satu kata tidak makan dan minum. Okey. Dan kenapa musannif kata wa ghairihi? Supaya merangkumi perubahan, akan perubahan bau mulut tanpa, dengan bukan dengan sebab azmin, seperti makan benda yang berbau busuk, bawang putih, bawang besar dan lain-lain. Jadi memang disunatkan orang yang makan benda-benda yang berbau ni bersiwak untuk menghilangkan baunya. Okey. Kemudian wathani, kata Fathul Qarib, indal qiyami أي الاستيقاظ من النوم، والثالث عند القيام إلى الصلاة فرضا أو نفلا. بمس عند القيام من النوم، عند الاستيقاظ من النوم. Kata Baijuri, wa illam yahsul taghayyurun, walaupun tidak berlaku apa-apa perubahan bau mulut. Li'annahu mazinnatuh, kerana tidur ini adalah mazinnah perubahan bau mulut. Lima fihi min as-sukuti wa tarkil akli wa adami sur'ati khurujil anfas. Sebab tu Nabi SAW, idha qama min naumi yashusufahu bisiwak, ay yadlukuhu bisiwak. Sama je tidur siang, tidur malam, sama saja, kata Al-Baijuri. Yang qawluhu 'inda al-qiyam ila as-salati ay iradati fi'liha walau min qu'udin
وإن تكررت ولو صلاة جنازة. أوكي، ولا بوس بين جنازة. ومثل الصلاة الطواف وسجود التلاوة والشكر وخطبة الجمعة وغيرها، فإن أحرم بالصلاة قبله لم يفعله عند العلامة الخطيب، ويسن بأفعال خفيفة عند الرمل. Nah, kalau ulama Yaman ni tutup di ihtimam lah. Kalau dia terlupa, nah sebelah ni. Dia terlupa sebelum semayang, dia dah semayang lah, dia teringat, dia akan ambil. Dia semayang. Dia akan buat tapi af'al khafifah. Okey. Kata Fatul Qari, sunat bersiwak ketika nak semayang ni fardan atau nafla. Jadi kata Baijuri, qawluhu fardan atau nafla ta'mimun fi salati. Wa qad warada rak'atan bi siwakin khairun min 70 rak'atan bila siwak. Rak'at lebih baik daripada dua dengan siwak, lebih baik 70 rak'at tanpa siwak. Wa hadha la yaqtadi tafdhil salati al-munfarid bi siwakin ala salati al-jama'ati. Dia tak bermaksud begitu. Sebab semayang Jumaat kan 27, 25. Okey. Orang yang dia tak semayang berjemaah, dia semayang sendiri tapi dia bersiwak. Adakah dia kan lebih baik daripada 70 rakaat tanpa siwak? Adakah dia lebih baik daripada semayang berjemaah? Tidak. Okey, li khabari salatul jama'ati afdal min salatil fadhi ay al munfaridi bi 27 darajah. Fi riwayatin bi 25 darajah. لأن درجات صلاة الجماعة قد تعدل الواحدة منها كثيرا من الركعات بسواك. Jadi siwak ni dia ada dia punya fadilat tertentu, tapi berjemaah tu sendiri dia ada fadilat yang tidak boleh ditandingi oleh siwak. Kita ada sikit lagi. Kata Fathul Qari, wa yata'akkadu aydan fi ghairi thalathati al-madhkurati mimma huwa madhkurun fil mutawwalat ka qira'ati al-Quran wa isfirar al-asnan. Okey. So madhkurun fil mutawwalat tu Baijuri dia bagi contoh lah. Bagi contoh. وقد مثل لذلك بمثالين وأشار بالكاف إلى بقيتها كإرادة النوم وعند الوضوء وقراءة الحديث ودرس العلم والذكر وعند دخول الكعبة وعند دخول الإنسان بيته وعند جماعه لزوجته وأمته وعند اجتماعه بإخوانه وعند العطش والجوع وعند الاحتضار. كتيكا نزع احتضار نمتي. ويقال إنه يسهل خروج الروح، ففي السحر وإرادة الأكل وبعد الوتر وإرادة السفر عند القدوم منه أي من السفر، فإن لم يقدر على جميع ذلك استاك في اليوم والليلة مرة. ketika tu kan bau, ada kemungkinan bau busuk mulut kan. Dia tak ini tak akut biasa. Sekejap. Oh, sama lah. Asyaddu lah. Jadi kata faqaul musannif fi thalath mawadhi' laysa bi qaid. Wa wa fihi fadail kathiratun wa khisalun adidatun azamuha annahu mardatun lirabb masqatatun lishaytan mataharatun lilfami mutayyibun linnakhati nakhani baw mulut musaffin lilkhilqati مزك للفطنة والفصاحة قاطع للرطوبة. رطوبة ni panggil apa, lain-lain di dalam tekak. محد للبصر مبطئ للشيب مبطئ lah itu siapa مبطئ للشيب مسو للظهر, dia menegakkan tulang belakang. Siwa مضاعف للأجر
murahibun lil aduwi atau murhibun lil aduwi, menyebabkan musuh takut. Muhdimun lil ta'am, murghimun lil syaitan, mudzakkirun lil syahadati 'inda al maut. Qad awsalaha ba'dhum ila nayfin wa 70 khaslah. Sampai 70 lebih khaslah. Okey, sekarang ni kaedah bersiwak. Kata berkata fatu kharib wa yusannu an yanwiya bis siwak as sunnata wa an yastaka bi yamini wa yabda bil janib al ayman min famihi wa yumirruhu ala saqf halqihi imraran latifan wa ala karasi adrar adrasihi. Okey, betul macam dalam mudah tu. Jadi ke atas kanan, atas kanan, bawah kanan, bawah atas kanan, kanan depan, atas kanan depan, bawah kanan depan, betul, atas kanan belakang, bawah kanan belakang. Diselesaikan kanan dulu, diselesaikan kanan dulu, atas bawah depan belakang, betul, kiri atas bawah depan belakang, atas bawah depan. Nanti ada bawah, sini bawah ada se dalam Osha ada kan. Okey, wa yusannu bayyuri kata wa yusannu an yanwi bi siwak sunnah bi an yaqulu nawaitu sunnat al istiwak falau istaka ittifaqan min ghairi niyyati, kana saja suka duduk kan tak ada benda nak buat, lam tahsul as sunnatu fala thawab lah, wa mahallu dhalika ma lam yakun fi dhimni ibadah. Maksudnya mahal siwak dapat pahala hanya dengan niat tu kalau siwak tu bukan dalam kandungan mana-mana ibadah. Kain waqa'a ba'da niyyati alwudu, ini contoh yang berlaku dalam dhimn alibadah. Waqa'a ba'da niyyati alwudu atau ba'da alihram bis salati ala ma qalahu al-allamah ar-ramli, wa illa man kalau dia dalam dhimn ibadah fala yah